pakai makeup kan, kita perlu nampak cantik sentiasa. Adanya Wonder Dairy Cats Collection ni, I can put it in my bag and then it's on the go tau. Bella boleh touch up anywhere, anytime. Untuk this one, Bella Asia series ni memang membantu. It's not just external being beauty tapi daripada dalam juga. So here I am, I would like to share a bit about the Black Asia series. Dia ada toner, moisturizer dan juga serum. Sebab sebelum ni Bella selalu macam moisturizer ni cleanser. Kita tak fokus pada toner. Bella boleh cakap yang ramai orang di sini mesti tak dia tak apply toner selalu. Selalu diorang nak moisturize sebab diorang nak lembapkan kulit kan. Tapi korang jangan lupa toner. And untuk ageless toner ni memang sangat-sangat membantu clearkan Bella punya fine lines dekat muka ni. So macam tadi Bella rasa macam ada orang cakap Bella umur 18 ke 24 ni age range. Well, thank you. Sebenarnya Bella dah lebih daripada tu. So I think ageless toner memang sangat-sangat membantu. So I guess you guys should try juga. And as for the ageless moisturizer, memang betul-betul moisturize my skin. And for the serum juga, dia terus absorb dalam skin kita dan macam mana dia macam terus rasa young lah bila saya cakap. So Bella suggest kepada korang semua untuk try and feel the experience yourself. Susah kita nak cari skincare yang bagus kan, but thank you to Wonderlab for